Okey, di sini kita dapat melihat bacaan pertama untuk kelembapan tanah tersebut ialah 943. So, kita akan sambung kepada motor untuk mengepam air ke tanah. Okay, kita dapat melihat pam telah pam air tanah, so hijabnya akan keluar seperti begini. So kita dapat lihat bahawa LCD telah bagi tahu yang kelembapan tanah ini sesuai untuk pokok cili. Okay, sekian, terima kasih.